Perayaan Deepavali di kawasan luar bandar di Kelantan disambut meriah oleh masyarakat tanpa mengira bangsa, agama dan budaya. Kemeriahan sambutan itu turut dikongsi oleh keluarga Pandian Pacapan yang tinggal di kawasan Taman Perumahan Kesedaputra Gumusang. Walaupun tinggal di kawasan yang majoritinya kaum Melayu, Pandian bersama isteri dan tiga anaknya tidak kekok apabila sentiasa menerima kunjungan daripada jiran pelbagai bangsa. Menurut Pandian, perayaan Deepavali merupakan masa untuk mereka mengeratkan hubungan silaturahim apabila mengunjungi jiran tetangga. Selain menyediakan makanan tradisional India seperti maruku dan aci maruku, keluarga mereka turut menyediakan makanan Melayu seperti roti jala, biskut raya dan kuih muih tradisional. Saya ni duduk di kawasan taman ni semua kebanyakannya orang Melayu dan Cina tak ramai. Tapi sambutan apa tu, masa perayaan Deepavali ni, memang semua jiran-jiran dan semuanya akan datang ke rumah saya dan bagi sambutan hangatlah. Jadi saya memang dulu setiap tahun pun memang dia datang menyambut rumah saya dengan happy lah. Kita pun gembira dapat sambut. Kita pun sambut. Memang gembira lah. Setiap tahun kita memang jiran-jiran kita ni akan datang. Itulah. Memang kita walaupun duduk di kawasan ini, walaupun orang ramai orang Melayu, memang kita ni seperti persaudaraan. Era dan nama manja dia kita orang panggil Pendi. Nama dia Pandian tapi kita orang panggil Pendi sebab di kawasan ni dia seorang je kan. Kaum dia, jadi kita letak dia nama Melayu dia Pendi. Selain Pandian, perayaan Deepavali turut disambut kira-kira 500 orang masyarakat India di Gumusang. Kami mengucapkan selamat Hari Deepavali.